Mas Arsa pinter ya, ngelim ya, Maira. Ya. Di bawah sini. Ya, di bawah sini. Mas Arsa ambil lagi, dilem lagi. Di sini, taruh sini. Iya. Ini taruh sini. Eh, dulu. Nah, ini dilem. Dilem. Isak yang udah dilem dikasih ke Bunda Isak. Saka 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 bun bun saka bun. Dilem sayang, dilem. Satu dalam semangatmu Indonesia, debar jantung.